Perkataan pada hari ini ialah pembayaran secara imbasan. Maksud, kaedah pembayaran tanpa sentuh yang memberikan kemudahan kepada pengguna untuk membeli produk atau perkhidmatan dengan hanya mengimbas kad kredit atau kad debit pada terminal pembayaran tanpa memerlukan pengesahan nombor PIN. Contoh ayat, sila maklumkan kepada juruwang jika anda ingin membuat pembayaran secara imbasan bagi mengelakkan kesulitan. This word is paywave. Paywave. The meaning of the word, payment feature that lets customers use their enabled Visa cards or mobile device at the point of sale. The example of sentence, passengers will also be able to start using PayWave service at fare gates to enter the system. Passengers will also be able to start using PayWave service at fare gates to enter the system. Al-kalimah lihadha al-yawm ad-daf al-elektroni. الدفع الإلكتروني أنه الدفع الإلكتروني عن إلكتروني سداد وتحويل الأموال بشكل النقود أنه الدفع الإلكتروني عن إلكتروني سداد وتحويل الأموال بشكل النقود مثل الآية يستعمل أبي الدفع الإلكتروني ليشتري الهاتف اليد يستعمل أبي الدفع الإلكتروني ليشتري الهاتف اليد